Yang berhormat dan hadirin sekalian, di dalam kita meraihkan saat kegembiraan kejayaan para-para graduan menamatkan pengajian dan bersedia untuk meneruskan masa depan di dalam kerjaya masing-masing, kita turut sama merasakan kesedihan dua buah keluarga yang kehilangan anak anda yang tercinta, yang mana mereka sepatutnya bersama-sama kita pada petang ini untuk menerima diploma yang telah mereka sempurnakan semasa hayat. Penerima pertama, keluarga Allahyarham Muhammad Alif Adam bin Rozimi. Allahyarham telah terlibat di dalam kemalangan motosikal semasa menjalani latihan industri di Terengganu pada Februari 2016 yang turut melibatkan dua buah kenderaan. Allahyarham amat disenangi di kalangan rakan-rakan dan merupakan seorang yang penuh sopan santun dan pendiam. Dijemput Encik Rozimi Awang Ahmad, bapa kepada Allahyarham, untuk menerima diploma bagi pihak keluarga arwah. Penerima kedua, keluarga mendiang Evan anak lelaki HM, mendiang yang dikenali sebagai Etok, di kalangan rakan-rakan amat aktif di dalam sukan dan aktiviti co-curriculum dan pernah mewakili pasukan bola tampar Sukma Terengganu. Mendiang juga telah terlibat di dalam kemalangan motosikal semasa menjalani latihan industri di Terengganu pada bulan September 2016. Dijemput Cherry anak perempuan HM, kakak kepada arwah, untuk menerima diploma bagi pihak keluarga mendiang.